Ini telah pun diumumkan saya adalah Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Dan menjunjung setinggi-tinggi kasih kepada Yang di-Pertuan Agong di atas perkenan melantik saya sebagai Perdana Menteri. Pastinya ini adalah satu detik yang bersejarah. Saya kira tidak lain tidak bukan antara lain adalah kerana sokongan semua ahli-ahli yang berhormat Parlimen. Amin. Khususnya daripada parti-parti dalam Perikatan Nasional. Ya, yang terdiri daripada PBBM, daripada Barisan Nasional, daripada PAS, daripada GPS dan beberapa rakan-rakan independen yang telah pun membantu memberikan sokongan yang padu pada saya dan menyebabkan kita mendapat jumlah bilangan yang cukup dan mengikut pasal 42 dalam Perlembagaan Malaysia ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong yakin bahawa apa yang telah diputuskan itulah saya yang telah pun dapat majoriti yang besar di kalangan ahli-ahli Dewan Rakyat. Jadi oleh sebab itu saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih. Ini merupakan suatu beban dan tanggungjawab yang besar yang kita harus pikul dan saya bersama-sama pikul. Jadi saya nak ucap terima kasih juga pada Dato' Hamzah.